Pena si Rambung. Okay. Sudah sedia untuk memperkenalkan orang kat Umi TV. Anda sudah bersedia ke belum? Tidak. Ni aku terbang ah. You don't care about you. Kalau ada benda yang lucu-lucu korang jangan tengok eh. Tengok muka kau saja dah lucu tu. Tak main. Berak. Oh, okay. Oi, hitam. Assalamualaikum, bro. Ah. Badan muka kau dari. Rambut macam perempuan. Ah, tu weh. Bahenol, bahenol. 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 Nyanyi sekali. Ha, gapo? Ha? Nyanyi. Ah, ya. Ah. Aset de kontol sama lu semua. Ngentot-ngentot sama lu semua. Aset de kontol sama lu semua. Ngentot-ngentot sama lu semua. Baik, bro. Sedap nyanyi, sedap. Sedap. So nice boss. So nice boss. Sedap. Sedap. Rampa kasih awak. Samsul. Ya, saya. Aku dah lama cari kau. Ya. Kau kat mana tu? Dekat rumah. Kat rumah? Tengah buat apa tu? Tengah main benda Allah ni. Kenapa main benda Allah ni? Tak tahu sebab kawan rekomen ni macam yang benda ni macam omek. Lembut lah man. Why not try, right? Try for what? Just try. Wait, can you start with the bagaimana? I don't know, something new. Well, Malaysian, isn't it? Yeah. Suka try benda baru. Betul, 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 betul. Suka benda baru. Abang siapa nama? Nama saya Kamarul. What can I call you? You can call me Marul. Marul, okay Marul. Nice to meet you. It's a good day, isn't it? Yeah, it's a very lovely day. Yeah, sure for you. For me? Why for Abang ni kelakar lah. Oh my god. Okay, dia cakap, abang ni kelakar lah. aku macam, you know, that's a red flag. Assalamualaikum bro. What's up bro? Salam. Yeah, bro. Dah. Buat apa kat sini bro? Ha? Yang mana ada kat situ? Kat sini. Yodoh. Oh kat situ? Kat situ? Ha, sini. Kalau kat situ ada apa? Kat sini ada apa? Kat situ cerita tak apa-apa? Kat situ ada apa? Kat situ. Ha. Kat sini ada apa ya? Ada ni. Ui baik ah. Isap dulu baru fly. Kursi yang dia duduk bro. Tak boleh, aku bontok aku sakit tu tadi duduk. Yo, tengok sikit. Tengok. Tak boleh tengok. Buat stop, tak boleh buat stop. Jangan buat stop. Tak elok. Astaghfirullahalazim. Ada member tu bro. Tak ada, aku seorang ah. Tu? Mana? Pakai topi tu. Oh ni. Kau nak kenal dia? Ah, boleh. Ha. Nama dia Dustin. Dustin. Abang dia Dustin, abang dia Dustbin. Wow. Adik dia Dust. Dust Auto. Mulut dia macam tu ya bro. Mulut dia memang tak ada gigi. Dia banyak makan gula-gula manis tu. Hancur. Walaupun dia gigi tak ada tapi dia sentiasa berada di hati aku. Peh. Baik bro. Dustbin mana Dustbin bro? Dustbin ada kat ni sekolah. Tu buat baru sih. Kan eh? Aku tengah biri tak duduk pun. Sila. Botol sakit eh bro. Botol sakit tak duduk. Nampak eh botol. Oh sakit eh. Ha tu. Bro tinggal kat ni. Bro tinggal kat sini ke? Situ. Kat sini. Bukan kat situ. Kat sini. Kan. Kena. What the hell? Baik eh? Okay, baik. Okay. Jerit. Assalamualaikum bro, saya dari MLM. Memang boleh lupa mandi tu. Assalamualaikum bro. Bagus, salam bro. Orang mana? Orang Kelate. Kau boleh cek Kelate sikit. Oh, mana? Hah?
Demo yang mana? Kawe orang, kawe orang KL. Asal dia. Bukan orang, Oh, okey. Keliru, keliru. Oh, tu gan ketekan tu. Kawe tak boleh kecek apa-apa pun. Duduk mana? Duduk sini lah, tapi sekarang berdiri. Duduk bah, duduk. Tengok, tengok. Oh, bontok, bontok sakit, bontok sakit. Krem eh? Krem, krem. Ni, ni. Bisul, bisul. Eh, mu, mu make dah ko? Yes. Make dah? Make dah. Kamu, demo, demo. Demo, demo make dah ko. Ah, demo dah make dah ko? Make dah. Okay. Belajar, belajar mana? Gym, mana boleh gym? Belajar mame. Hah? Mame, mame. Mame kat mana? Oh, kemaman. Ah. Oh, baik bosku. Gitar kau laki. Oh, gitar ah. Oh, main gini boh. Main. Main boh. Kawe, kawe, kawe nyanyi untuk payung sekali. Untuk payung sekali. Payung. Nak nak payung tapi tak hujan lagi. Biar biar kawe nyanyi lagu untuk koma. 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 Dengar, dengar. Demo, demo, demo. Nyanyi lagu pasal apa? Pasal Klate kiri boh. Pasal Klate. Be, kiri boh. Oh Klate, kau eh belum make. Budu, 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 budu. Oh budu. Tiga petang. Makan dengan petang. Tiga tiga. Apa dia kau? Kau tak kau dua pahe. Kau wei spila kau kau tak tak pergo main gitar ni. Pergo. Main kuple. Kuple. Oh. Hai. Kuple. Eh, kok pelenya bengkok. Mu mu, ui, nampak puting, nampak puting kau wei kamu. Hai kawan-kawan. Hari ini kita akan review si boba-boba yang terkenal dekat Malaysia yang jadi trend. Kita ada tiger, tiger apa? Tiger biskuit. Tiger sugar. Tiger sugar. Tiger sugar dengan seafood tang. Ha, seafood tang ni saya dengan cerita. Tadi saya sebut dia. Hmm, saya rasa bubble dia banyak. Aku buat review. Tu. Main gitar, main gitar. Main gitar. Main gitar. Ha. Boleh. Boleh, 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 boleh. Nyanyilah apa-apa. Nyanyi pasal apa-apa je. Apa-apa sahaja. Dah start lah. Lagu best-best lah. Lagu best-best. Best, memang best. Tapi tak berapa nak best. Aku pergi kedai. Tapi tak ada benda yang best. Hidup aku ni susah. Tapi agak-agak macam best. Jadi kalau gitar elektrik ni lain ke dengan gitar kapok? Lain sikit. Kod dia? Kod sama. Kod lagi ke? Sama, sama tapi gitar elektrik, beza gitar elektrik dengan gitar kapok ni, gitar elektrik dia elektrik. Ya, macam mana pro? Boleh goreng ke? Memang boleh goreng. Aku boleh goreng ikan, goreng ayam. Apa lagi kau nak? Lagu awi ke? Lagu awi? ACDC ke? Tak sanggup lagi aku. Jumpa lagi. Kau pergi Kelantan? Mu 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 ke mu klete bae ro ro bro bro ro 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 batu bae bro bro. Orang mana, orang mana? Terengganu. Terengganu bo. Kita tengok penyu telur. Penyu telur. Bae bo, penyu datang telur 3 hari bo. Penyu apa tiga... Ha? Penyu dah tak telur 3 hari. Astaghfirullah, 3 hari tak bertelur? Iya, boh. Tando-tando tu. Tando-tando penyu apa? Dah hilir. Tando-tando apa? Penyu hilir. Penyu hilir?
Ya Allah. Astagfirullah. Oi. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Ush. Wi. Lagu Awi. Lagu Awi. Tasagu lagi aku. Pecah suara aku. Wih, jumpa dia lagi. Wih, dia terbalik. Mana suara? Mana suara? Ni suara. Nyanyilah. Senyum lagi. Satu. Nyanyi. Dalam kisah cinta dua. Senyum tu. Dunia. Bro, memang. Eh, Syed Sadiq. Oh, okey. Oh. Okay. Nak tengok aku hisap. Cuba try. Bayar. Cari. Jap. Abu. Buat lagi benda bodoh. Cuba main sikit. Ajar, ah, tipu ni. Cuba main sikit. Main. Tipu ni. You don't know, babe. When you hold me, when you kiss me slowly, and it don't change. If I had it my way, you would know that you. Oh fuck, mana lah kod dia? Oh, you are. Okay. You're the coffee that I need in the morning. You're the sunshine, blah blah blah, it's pouring. Oh, blah blah. Weh, tapi ada buat YouTube channel dia? Ada. Wow. Ah, ni saya subscribe ni. Nak subscribe? Baik. Bagi. Ah, boleh. Search saja. Baik. Okay, bro, nanti saya check ah. Baik, bos. Terima kasih. Okay, baik. Okay. High five. Yeah. Ah, satu. Okay. Dua, tiga. Ah, baik. Okay, bye. Bye. Coba nyanyi. Nyanyi sikit lah. Aku memang pencinta wanita. Alah, hancur. Lagi lah. Lagu apa lagi? Hancur hatiku gitu. Oh, okay. Cana? Hancur hatiku. Eh, sukalah dia. Lagu Indonesia yang aku tahu Asyik dah kontol sama lu semua, ngentok sama lu semua. Oh, kampret lu bang. Aku tersisa. Selalu je. Bro, rambut on fleek. Wih, berlipat. What's up, man? What's up, man? You're from Malaysia? Yeah, I'm from Malaysia. I mean, you're from Ecuador. Wow. What? And you're great in English. Thanks, man. I mean, how old are you? 19. Damn, son, you're young. I look young. Yeah. Younger. Like 14 or 13. I don't know, man, but you look young for 19. Cool. I can teach you a bit of Malay language if you want. Yes, man. Tell me how to say fuck you, I hate you. Fuck you, it's in Malay it's jolok kau. Jolok kau. Yeah. And yeah. I hate you is aku benci kau. Jolok kau aku benci kau. Yes. Jolok kau aku benci kau. Jolok kau aku. I know, can you write that, please? Yeah, you know, fuck has two meanings, right? Fuck, you know, like fuck you, and then you know, fuck, like you know, fucking girl. You know what I'm saying? Yeah. Girl. Yeah, so yeah. So jolok is like fucking a girl. Jolo, this sounds. I can't do it. Let's say fuck you is like, let's say like something like that. Cow babi. Yeah. Wow. Cow babi. Yeah. Cow babi. Aku benci kau. Yeah, yo, that's good, man. Woo. Benci. You can make like literally a song about this. Yeah, I can do a remix like cow babi, cow babi, cow babi, b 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